Hai, bertemu lagi bersama dengan Pakcik DIY ya. Okey, hari ini kita nak buat satu tempat untuk susun penyangkut baju. Okey. Okey, susun penyangkut baju. Okey, kalau ikutkan sebelum ni kan selalunya kalau bila penyangkut baju ni terlampau banyak sangat macam rumah-rumah orang yang dah berkeluarga semua tu, kan selalunya penyangkut baju dia orang banyak dan tak tersusun, kan? Berterabur sana sini. Kadang-kadang kita nak pegang banyak-banyak pun susah. Jadi macam mana kita nak susun dalam satu tempat dan dia tak bergerak dan kita boleh angkat ke mana-mana saja. Dengan mudah kan? So hari ni Pakcik DIY nak tunjukkan tempat untuk simpan penyangkut baju. Okey, yang kita sedang guna lah. Maksudnya kalau setakat simpan biasa letak dalam almari tu biasa. Okey. Ini contoh kita guna untuk jemur baju kat luar. Takkanlah kita nak angkut sebesar-besar banyak-banyak tu, nanti bila letak kat luar berterabur. Jadi kita tak nak dia jadi berterabur macam tu. So kita buatlah tempat untuk letak penyangkut baju. Okey. So hari ni bahan-bahan dia yang Pakcik DIY buat ni memang kos sangat-sangat murah. Boleh dapatkan bawah bajet dia, memang bawah RM6 saja. Okey, sangat murah. Okey. So sekarang anda cuma perlukan batang pipe. Ni batang pipe yang standard tau. Beli dalam 1 meter 2 meter lah, 2 meter. Dalam 2 meter, tapi dia tak guna semua 2 meter tau. Dia guna semeter lebih je. Tapi selalunya kedai kan dia jual macam tu kan. Ada jual semeter. Kalau boleh jual dalam 1.5 meter tu, okey lah, boleh beli. Okey. So dapatkan satu batang yang panjang ni. Pipe ni pipe biasa je, pipe rumah kan. Pipe biasa. Dan dapatkan elbow ni. Okey. Elbow ni murah je, berapa ni? 60 sen je. So dapatkan elbow ni 2. Okey. Elbow ni 2. Kita perlukan T. T ni. T pun kita perlukan 2. Lepas tu kita perlukan dia punya end cap. Okey, end cap. So end cap ni pun kita perlukan 4. Okey. Apa kegunaan end cap ni nanti Pakcik akan tunjukkan. Okey. Ini semua Pakcik buat DIY ni adalah yang orang kata sesuai dengan keadaan rumah. Kalau ada anak kecil tu sesuai, tak adalah terkena benda-benda tajam kan. Lepas kita potong ni kan dia dah tajam kan. So tak adalah terkena. So kita buat sehabis baik. Okey. So sekarang kita akan mulakan. Okey. First kali potong dulu batang pipe ni. Okey. Mengikut ketinggian yang anda nak susun hanger tersebut. Penyangkut baju tu. Berapa banyak? Okey, kalau rumah yang banyak maka panjanglah lagi. Okey. So panjang ni bergantung kepada berapa banyak anda nak buat. Macam Pakcik buat, okey, ini standard yang ideal lah. Kira kita nak senang nak angkat pergi ke luar, nak jemur baju semua. Okey, Pakcik DIY gunakan sebanyak sini 20 10, okey. Sebanyak 40 cm, okey. 40 cm. So ini untuk ketinggian, okey. Dia akan berdiri macam ni nanti. Okey. So ini adalah 40 cm. Okey. So 40 cm ni kita perlukan 2 ya. Sebab hanger nanti akan masuk. Okey, hanger akan masuk ke tengah. Sekejap Pakcik ambil hanger dulu bagi korang nampak sikit. Okey. So ni ada hanger kan? Hanger. Korang just letak sebelah ni dengan sebelah ni. Inilah dia punya saiz. Okey, kalau sebab hanger ada berbagai-bagai jenis saiz, so buatlah kecil sedikit supaya semua jenis saiz boleh masuk. Okey, so mungkin ambil sini, macam tu. Okey, so jarak antara sini ke sini tu yang korang kena measurekan. Okey, measurekan sini. Contohnya macam kat sini dalam 20 cm. So kat sini kita perlukan lagi, kita potong lagi satu batang dalam 20 cm. So dapat ni. Okey, so ni satu 20 cm. Kalau macam yang ni tadi agak-agak kan. So ni yang sebenarnya adalah 22. Okey. So korang perlukan 40 cm 2 batang. Okey, 40 cm 2 batang. 22 cm 1. Dan seterusnya untuk dia punya kaki, okey, kaki.
Kaki nanti kalau nak berdiri nanti tak stable. So kita kena buat kaki dia sekali. So kaki korang potonglah yang ni. Ini adalah lebih kurang dalam 9 cm lah. 9 cm. So potonglah 4. Okay. So ini je yang korang perlukan. Okay. 40 cm. Okay. Pakcik ulang balik. 40 cm. 22 cm. 9 cm. Okay. 4. Dan end cap ada 4. T ada 2 dan elbow 2. Okay. So sekarang macam mana nak buat? Okay, kita akan start pasang. Okay. So pakcik adjust kejap kamera supaya tinggi sikit. Baru boleh tengok. Okay. Okay. So sekarang kita akan start pasang ya. Okay. First kali apa yang korang perlukan pasang adalah dia punya tapak dulu. Tapak. Okay, ini tapak dia. So kita akan pasang dulu tapak dia. Masuk sini. Ini yang 9 cm tadi dan penutup. Sebab apa? Sebab kita potong ni tali tajam, kan? Tali tajam. Jadi tak elok. Takut nanti kena budak-budak ke apa ke, naya je. Okay. So kita pun akan letakkan penutup ni sebagai dia lebih selamat. Tekan je. Kalau korang nak gam terus, gam paip pun boleh. Tak nak gam tak apa sebab dia dah cukup ketat dah ni. Okay. So sebelah lagi tengok potong pun tak berapa nampak pakai gergaji kan. So masukkan ni, tekan kuat. Tengok. Okay. Dah siap satu kaki dah. Okay. Seterusnya yang kaki yang kedua. Okay, kaki kedua pun kita buat benda yang sama. Masukkan ni, tekan. So tak adalah tak cantik kan. So facing tapi cantik. So dah ada 2 kaki. Okay. So make sure potong lebih kurang sama. Tengok ni macam ni lebih sikit. Apalah, halal lah lebih sikit nak buat macam mana kan. So potong lebih kurang sama supaya cantik ya. Supaya cantik. Ni sebab dia punya ni. Alamak dah ketat. Ni sebab ni tak apa rata. Tak apalah, halal lah. Okay, halal lah. Okay. So kita dah siap kaki dia. Okay, kaki dia akan menjadi macam ni. So nanti hanger akan masuk duduk macam ni. Kan senang saja. Okay. So seterusnya kita akan pasangkan dia punya elbow dekat sini ya. Ni pun panjang sebelah juga nampak ni. Tapi tak apalah, halal lah. Biasalah potong pakai gergaji. Okay. So ni pun kita akan kemaskan betul. Okay, pasang macam ni bersama. Okay. So daripada sini baru kita akan sambungkan. Nampak ni tak nampak ni. Tinggikan sikit lagi. Okay. So kita akan sambungkan dekat sini. So masa sambung ni, make sure ini berdiri macam ni, ini macam ni. Nampak? Biar dia menghadap ke atas. Okay. Sebab nanti kita akan sambungkan kedua-dua ni sekali. Okay. So, kita ketatkan je. Okay. So, dah ketat. Okay. Buat satu lagi. Okay, satu lagi. Pun benda yang sama. Menghadap ke sana. Okay. Okay, ketatkan. Okay, dah siap. Okay. Selepas tu, barulah kita masukkan yang ni ke dalam ni. Nampak? Dah nak siap. Dan masukkan yang ni ke atas. Okey. Okey, dah siap. Nampak? Sebab dia tak berapa tinggi. Okey, dah siap. Okey, nampak? So sekarang anda dah boleh isi. Nampak? Boleh isi banyak dah. Okay. Sekejap pakcik ambil lagi hanger. Okay. So ada tengok lagi. Pakcik masukkan. So tak adalah berterabur dah. Ni nak angkat, nak bawa pergi mana pun senang dah. Nampak? Kan dah mudah. So bajet murah, bawah RM6 je. So apa lagi? Jom kita buat. Okay.
buatlah baik-baik kat rumah. Okey? Cuba.